من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله. Alhamdulillah, kita banyakkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan kepada kita nikmat iman dan Islam hingga saat ini kita dapat mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala membukakan pikiran kita dan melapangkan dada kita dan kita dapat memahami agama ini sebaik-baiknya dan kita dapat melaksanakan perintahnya dan menjauhi larangannya. Semoga kita dimasukkan oleh Allah dalam golongan hamba-hamba-Nya yang salih dan mukmin. Amin. Bapak dan ibu yang dirahmati Allah, pada pagi hari ini saya menggantikan tempat Abang Islam Azmi. Beliau menghubungi saya tadi malam. Beliau ada urusan penting. Jadi insyaAllah saya cuba menggantikan beliau pada pagi hari ini. Bapak dan ibu, saya dimaklumkan tajuknya tentang sujud sahwi. Mungkin boleh kita buka buku tentang sujud sahwi ini pada muka surat 538. Sujud sahwi, sujud semua kita tahu lah sujud. Juga daripada bahasa Arab. Sahwi juga, sahwi daripada sahwun. Sahwun ni kita lupa lah. Sujud sahwi, sujud semua daripada bahasa Arab, sujud yang mudah dimelayukan dalam bahasa Melayu kita. Nabi SAW pernah terlupa mengerjakan salah satu daripada perbuatan solat. Malah beliau sendiri pernah bersabda, "Innama ana basyarun ansa kama tansawna fa idza nasitu fazakiruni." Artinya aku ini adalah manusia biasa. Saya boleh juga sebagaimana kamu juga boleh terlupa. Saya juga boleh lupa sebagaimana kamu juga boleh lupa. Oleh itu, jika saya lupa, maka tolong ingatkanlah diriku. Jadi Nabi SAW walaupun sebagai seorang Rasul dan sebagai manusia pun ada hal-hal yang ini tidak menunjukkan kekurangan ataupun menjatuhkan martabat baginda sebagai seorang Nabi. Sebagai manusia juga kalau kita buka dalam surah Al-Kahfi misalnya ayat yang terakhir, ayat yang ke-110, Allah berfirman, "Qul innama ana basyarun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid." Katakanlah ya Muhammad, aku ini ana basyar. Di situ juga Nabi SAW katakan ana basyar. Basyarun di sini maknanya insan, manusia. Aku juga manusia. Cuma aku, kata Nabi, hanya diberi wahyu oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi dengan kata lain, ini juga menjadi pedoman dan panduan bagi umatnya dalam melakukan ibadah, terutama sekali misalnya solat misalnya. Ya. Jadi kalau misalnya kita manusia kadang-kadang ini dah 2 rakaat ke, dah 3 rakaat ke, 4 rakaat ke, ya kan? Kalau tu kita ulang lagi. Lepas tu kita solat, kita ragu lagi, ini dah 2 ke, dah 3, dah 4 ke, ulang lagi. Jadi Nabi SAW memberikan panduan kepada kita, terutama dalam solat dengan adanya sujud sahwi, dan ia juga merupakan sujud ini menjadi
istilah saya, menyempurnakan solat yang kita lakukan dalam keadaan di mana kita terlupa. Jadi dalam pembahasan bagaimana cara kita nak melakukan sujud sahwi ini. Dalam mengerjakan sujud sahwi ada beberapa hukum yang mesti kita ketahui. Berikut ini uraian. Jadi maknanya dalam sujud sahwi ini ada beberapa hal yang perlu diperhatikan, dan apakah bagaimana kita nak lakukan sujud sahwi itu dan bila dan sebagainya. Sujud sahwi dilakukan dengan 2 kali sujud sebelum salam atau sesudahnya oleh seseorang yang sedang mengerjakan solat. Jadi kalau dia sedang mengerjakan solat, misalnya dia terlupa, dia tidak membatalkan solatnya, tapi dia tu di akhir solatnya, jadi sebelum memberi salam, dia sujud 2 kali lah. Dia duduk, dia sujud, dia duduk lagi, dan dia sujud, dan dia duduk, dan barulah dia memberi salam. Itu cara yang dicontohkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Ataupun sesudah, misalnya kalau kita solat lalu ada orang ingatkan kita misalnya baru 3 rakaat, pun demikian kita dirikan, kita bangkit atau kita bangun, kita baca tertib Al-Fatihah dan kita sujud dan seterusnya pada ini, dan di akhirnya itu kita jangan memberi salam dulu, kita sujud 2 kali dan setelah itu memberi salam. Jadi ini ada cara-cara yang ditunjukkan oleh Rasulullah SAW. Kedua-dua cara ini pernah dilakukan oleh Rasulullah SAW. Dalam sebuah hadis sahih daripada Sa'ad Al-Khudri, Rasulullah SAW bersabda, "Idza syakka ahadukum fi salatihi falam yadri kam shalla salatan am arba'an falyatrah asyak wal yabni ala mastaiqana thumma yasjudu sajdataini qabla an yusalli." Artinya, jika salah seorang di antara kamu ragu dalam salatnya, jadi kita ragu dalam salat hingga tidak tahu berapakah rakaat yang sudah dikerjakan, apakah 3 atau 4 rakaat. Misalnya kalau salat yang 4 rakaat, zuhur, asar atau isyak yang 4 rakaat, ataupun mungkin maghrib 2 ke dan 3 rakaat ke, kita ragu. Apakah maka orang itu mesti menghilangkan keraguannya terlebih dahulu, dan kemudian barulah menetapkan mana satu yang lebih diyakini. Jadi bapak dulu, saya kita ragu 3 ke 4, kita kena yakinkan. Kita kena yakin. Taruhlah kita solat zuhur, kita yakini 3 lah, ya kan? Maka kita buat lagi 1, dan di akhir pada yang keempat itu kita sujud sahwi. Maksudnya kita sujud 2 kali, kita sujud, kita duduk, kita sujud lagi, kita duduk, dan baru kita memberi salam. Jadi maknanya tidak perlu kita batalkan kalau dalam keraguan kita, tapi kita diberi panduan oleh Rasulullah SAW untuk melakukan sujud sahwi. Ini saya kira adalah satu hal yang sangat memudahkan dan menyenangkan bagi agama kita ini. Oleh itu Nabi SAW menjadi contoh, menjadi qudwah hasanah bagi kita, lebih-lebih lagi dalam kita melaksanakan ibadah kita. Setelah itu hendaklah dia mengerjakan sujud sebanyak 2 kali sebelum memberi salam. Yalah, kita
Kadang-kadang bagi manusia ini ada kelebihannya, ya kan? Kadang-kadang kita lagi masak ke apa, ini nasi, saya masak nasi kat dapur, kata bau hangit ke, ya kan? Dah mengganggu sedikit kita punya tumpuan, ya kan? Ini tadi dah 3 ke, dah 4 juga, ya kan? Jadi memanglah untuk kita mendapatkan khusyuk 100% ni bukanlah mustahil, tidak mustahil. Cuma yalah, kadang-kadang kita boleh dapat fokus macam itu, tumpuan. Kadang-kadang ada jugalah yang apa namanya, ni syaitan, dia mengganggu kita, menggoda kita, mewas-waskan dalam fikiran kita, oh ini tadi dibawakan bekal untuk suami ke, untuk anak ke, macam mana, dan jadi kita itu juga boleh menghilangkan tumpuan dalam kita melakukan salat. Dalam Sahih Al-Bukhari dan Muslim disebutkan juga mengenai cerita Zu Al-Yadain, bahawa annahu sallallahu alaihi wasallam sajada ba'da ma sallam. Artinya beliau ini Rasulullah SAW pernah melakukan sujud sahwi sesudah salam. Jadi maknanya ada juga contoh daripada baginda SAW sujud sahwi sesudah salam. Nah, ini mungkin kerana kita tertinggal 1 rakaat ke, atau kita terlebih ke misalnya. Jadi ini dengan adanya panduan seperti ini, ianya akan menghilangkan rasa keraguan kita dan juga rasa ketidakpuasan kita lah, misalnya dalam melakukan solat. Jadi ini adalah pada hemat saya sebagai satu alternatif yang kita lakukan di dalam melaksanakan terutama sekali ibadah solat. Nanti kalau dalam saya ni ada yang nak timbulkan pertanyaan, boleh silakan. Tetapi yang lebih afdal dalam mengerjakan sujud sahwi adalah mengikuti sebab yang mengharuskan sujud sahwi tersebut. Jadi, mesti ada sebabnya lah. Mesti ada sebabnya. Sebabnya timbul keraguan, kita ragu pada rakaat kita misalnya. Dan biasanya sujud sahwi ini bukan kepada hal-hal yang rukun. Jadi kalau kita tertinggal rukun, maknanya salat kita tak sah. Misalnya Al-Fatihah, ya kan? Kata Nabi SAW, la salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab. Tidak ada salat bagi orang yang mereka yang tidak membaca Al-Fatihah di pemul kita. Nah, itu adalah rukun, sebab Al-Fatihah adalah rukun. Jadi dalam hal ini ada hal-hal yang bukan rukun dalam apabila kita melaksanakan sujud sahwi. Dengan arti kata lain, jika datangnya penyebab sujud sahwi itu sebelum salam, maka hendaklah sujud dilakukan sebelum salam. Tadi saya katakan, kita ragu rakaat. Sebaliknya, jika penyebab keraguan itu muncul sesudah salam, maka sujud pun dilakukan sesudahnya. Jadi kalau ketika kita sedang solat, ada penyebabnya yang kita nak kena buat sujud sahwi, maka kita lakukan ketika kita solat, maknanya masih dalam solat sebelum kita memberi salam. Sebab kalau memberi salam, maka solat kita dah habis. Dan kita sesudah solat tu ada juga, mungkin saya katakan tadi, mungkin ada orang ingatkan kita kurang ke dan sebagainya dalam rakaat kita. Manakala perkara-perkara yang tidak termasuk dalam kedua-dua keadaan tersebut, seseorang dibolehkan memilih pelaksanaan sujud sahwi
sama ada sesudah salam maupun sebelumnya. Jadi maknanya ada pilihan lah, ada pilihan bagi kita. Pokoknya kita tahu bahawa kita dalam solat sama ada kita ada keraguan sebagai sebabnya, dan kita nak melakukan sujud sahwi, maka sujud sahwi itu berdasarkan kepada apa yang telah ditunjuki oleh Rasulullah SAW. Jadi maknanya apa yang kita lakukan itu adalah bukan sesuatu yang kita suka-suka, tapi ada petunjuk dan panduan. Imam Asy-Syaukani berkata, dalam hal ini seharusnya seseorang mengikuti apa yang telah ditetapkan oleh perkataan dan perbuatan Nabi SAW. Apakah sujud itu akan dilakukan sebelum atau sesudah salam? Jadi maknanya menurut Imam Asy-Syaukani, untuk melakukan sujud sahwi itu seseorang hendaklah mengikuti apa yang telah ditetapkan atau apa yang telah dipandukan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Jadi maknanya saya katakan tadi, kita tidak buat dengan sesuka hati kita, tapi ada garis panduannya untuk kita ikuti. Jadi apabila sebab-sebab sujud tersebut dilakukan sebelum salam, maka hendaklah sujud itu dilakukan sebelumnya. Manakala jika ia dilakukan sesudah salam, maka hendaklah sujud tersebut dilakukan sesudahnya. Jadi sesuailah dengan keadaan. Tetapi jika tidak berhubung kait dengan kedua-dua keadaan itu, maka seseorang terbabit dibolehkan memilih sebelum atau sesudah salam untuk mengerjakan sujud sahwi. Dalam masalah ini tidak ada perbezaan apakah yang menyebabkan sujud itu berupa penambahan atau pengurangan rakaat. Hal ini berdasarkan keterangan Muslim dalam sahihnya bahawa Nabi SAW bersabda, "Iza zada ar-rajulu aw naqasa falyasjud sajadatain." Artinya, jika salat seseorang terlebih atau terkurang, maka hendaklah dia sujud sahwi sebanyak 2 kali. Nah, jadi ini sama ada kita menambah rakaat atau kita mengurangi rakaat, atau kita ragu-ragu dalam rakaat kita, maka kata Nabi SAW dalam riwayat Muslim, hendaklah kita lakukan sujud sahwi terlebih atau terkurang. Nah, sudah pasti sebabnya adalah kerana ada rasa keraguan, kita ragu. Itu saja. Okey, sampai sini dulu. Mungkin ada apa-apa pertanyaan atau persoalan? Baik. Kalau terkurang, kita harus sempurnakan satu rakaat lagi sebelum kita Ayah, maknanya apa yang kita yakin lah. Oh, saya dah kurang. Kurang, awak taruhlah. Saya sebagai contoh, itu dah 4 rakaat misalnya, tapi kita masih ragu. Awak pada rakaat rakaat keempat awak masih ragu, ini dah 4 ke 3, maka kena yakinkan diri kita. Kalau 3 maknanya kita kena tambah lagi 1, dan lepas itu baru kita sujud sahwi. Kalau kita dah yakin 4, kita dah tak perlu sujud sahwi. Sebab sujud sahwi ini adalah sesuatu yang kita ragui daripada rakaat kita. Mungkin terlebih atau terkurang, misalnya seperti itu. Okey, nak saya. Ayah. Biasanya
mana kadar ni pada khidmat saya. Kadar yang kita ingat, kita tambahkan, kita buat. Kalau terlalu lama, tak. Yalah, kita mengampun, maknanya kita mohon ampun pada Allah mungkin kerana kekurangan kita. Tapi biasanya kalau seandainya ada orang yang menegur kita atau mengingatkan kita, atau kita sendiri teringat, langsung kita lakukan. Tapi kalau misalnya dah besoknya kita baru teringat, yang itu dah habislah, kita tak perlu lagi lah. No, niatnya kita niat untuk kita melengkapi untuk solat kita lah, niat solat dan untuk sujud sahwi itu niat kita. Kita tambahkan satu rakaat misalnya lah kan, sebagai contoh. Tapi dalam satu rakaat kita buat macam biasa. Dan setelah kita nanti dah baca Fatihah, kita sujud, rukuk, sujud, dan kita duduk, dan kita sujud lagi, dan kita duduk, baru kita memberi salam. Masih perlu sahwi ke? Mana ya? Masih perlu sahwi ke? Itulah tadi itu yang sujud sahwi itulah yang kita lakukan sesudah solat yang kita teringat itu. Ayah, nah. Sujud sahwi. Jadi jangan beri salam dulu lah. Jadi kita sujud sahwi. Maksudnya sesudah salam itu maknanya kita Sudah salah baru teringat. selepas solat, buat lagi lah. Langsung. Tak duduk dia maksudnya kita duduk sembahyang. Macam biasa. No, kalau misalnya lah kita lagui, taruhlah apa, satu kan kita ni, buat tambahkan satu tu, dan kita buat macam biasa satu rakaat. Jadi waktu kita dah sujud, dan kita duduk, sujud lagi, dan kita duduk, baru kita beri salam. Tak payah, tak ada. Sebab tadi kita kena ingat keraguan kita tu apa? Terlebih ke terkurang? Macam itu. Itu dia punya kata kuncinya lah. Keraguan dalam rakaat salat kita. Maksudnya kalau saya adanya solat zuhur 4 rakaat, tapi saya terfikir hanya 3 dan dah beri salam, lepas tu baru orang ingat lagi buat 3 saja. Tambahkan satu tu. Tambah lagi satu. Saya. Dah habis tahiyat, sujud. Sujud lagi. Itu namanya sujud sahwi. 2 kali sujud. Jadi kita dah baca tahiyat. Ini kalau dalam solat kita dah baca tahiyat terakhir lah, tahiyat akhir. Jadi kita jangan beri salam dulu. Kita niat untuk sujud sahwi. Kita sujud, kita duduk balik, kita sujud, kita duduk, dan baru kita beri salam. Sama juga seperti mana yang kita kurang, kita tambahkan satu rakaat. Dan di akhir itu jangan barulah kita memberi salam. Ayo, salam. Ya. Okey. Kita teruskan. Yang kedua, pembahasannya mengenai keadaan-keadaan yang disyariatkan melakukan sujud sahwi. Apakah keadaannya yang menyebabkan kita sujud sahwi? Sujud sahwi disyariatkan supaya dikerjakan dalam keadaan seperti berikut ini. Yang pertama, apabila memberi salam sebelum sempurna salat. Dalam hadis Ibnu Sirin daripada Abu Hurairah disebutkan bahawa Shalla bina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ihda salatil ashi fa shalla rak'atain thumma sallam fa qala ila khashaba ma'rudah fil masjid fattaka 'alayha ka'annahu ghadban wa wada'a yadahu al-yumna 'ala al-yusra
wa shabbaka baina asabi'i wada'aha khaddahu ala zahri kaffihi al-yusra wa kharajat as-sur'an min abwabil masjid faqalu usirat as-salat wa fil qawm Abu Bakar wa Umar fahaba an yukallimahu wa fil qawmi rajul yuqalu lahu Zul Yadain faqala ya Rasulullah ansita am kusiratis salat faqala lam ansa wa lam tuksar faqala akama yaqul Zul Yadain faqalu na'am faqadima fasalla ma taraka thumma sallam thumma kabbara wa sajada mithla sujudi aw atwala thumma rafa'a ra'sahu wa kabbara thumma kabbara wa sajada mithla sujudihi aw atwal thumma rafa'a ra'sahu min al-hadith. Artinya Rasulullah SAW pernah mengerjakan salat bersama kami pada salah satu salat fardu di waktu siang hari. Ternyata beliau hanya melaksanakan salat 2 rakaat saja dan terus mengucapkan salam. Mungkin zuhur, mungkin asar lah. Beliau terus mendatangi sebatang kayu yang melintang di masjid. Beliau pun bersandar ke arah kayu tersebut seolah-olah sedang marah. Tangan kanannya diletakkan di atas sebelah kiri sambil merasukkan jari jemarinya. Sedangkan pipinya diletakkan di atas telapak kirinya pada bahagian luar. Jemaah salat bergegas keluar dari pintu-pintu masjid sambil mengatakan, adakah di kasar? Jadi yang makmum di belakang itu macam terasa, apakah Nabi mengkasarkan salat? Dan sekian ramai sahabat tersebut terdapat Abu Bakar dan Umar. Maknanya dalam jemaah itu ada Sayyidina Abu Bakar, ada Sayyidina Umar. Kedua-dua ini segan menanyakan peristiwa yang sedang terjadi kepada Rasulullah. Kebetulan antara mereka terdapat seorang sahabat yang bernama Zul Al-Yadain yang menanyakan peristiwa itu. Wahai Rasulullah, apakah kamu terlupa ataukah salat tadi memang dikasarkan? Beliau menjawab, aku tidak terlupa dan salat itu tidaklah dikasar. Kerana berasa tidak puas, Nabi SAW bertanya kepada sahabat yang hadir ketika itu, apakah betul apa yang ditanyakan Zul Yadain itu? Para sahabat pun dengan serentak menjawab, benar. Akhirnya beliau pun masuk lagi ke dalam masjid dan menyelesaikan kekurangan salat yang tertinggal. Jadi maknanya Nabi SAW setelah diingatkan dan beliau untuk mengesahkan lagi sama ada beliau terlupa, beliau tanya pada sahabat, sahabat mengatakan benar. Maka baginda melakukan salat dan melakukan salat ini menambahkan 2 salat yang kurang, seperti itu. Dan kemudian mengucapkan salam. Setelah salam beliau bertakbir dan sujud seperti mana biasanya bersujud, tetapi waktunya agak panjang. Lalu beliau mengangkat kepala dan bertakbir. Seterusnya beliau bertakbir lagi dan sujud seperti biasanya. Dan waktunya lebih lama berbanding sujud yang pertama. Kemudian beliau mengangkat kepalanya sendiri. Diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan Muslim. Jadi ini cara yang pertama, dalam keadaan yang pertama. Ini ada yang mengingatkan, yaitu diingatkan selepas Nabi SAW memberi salam dan beliau melakukan 2 rakaat. Jadi sahabat tanya, apakah ini apakah baginda terlupa ataupun salat itu dikasarkan? Cuma di sini tidak disebutkan sama ada salat zuhur atau asar. Tapi kalau kita lihat dari keadaan yang ada menunjukkan pada antara salat itulah zuhur atau asar.
Jadi Nabi SAW diingatkan dan beliau menambah salat yang kurangi dan akhirnya beliau melakukan sujud syahwi. Jadi kalau kita lihat dalam keadaan Nabi SAW ini sebenarnya pada imam saya ia menjadi petunjuklah atau menjadi suatu pedoman kepada umatnya. Sudah pasti Allah maha mengetahui dalam lebih-lebih lagi dalam soal menjalankan perintah-perintah agama, dan Allah maha mengetahui bahawa hamba-Nya pun tidak sempurna. Jadi dengan adanya kejadian atau peristiwa seperti ini itu memudahkan lagi bagi umatnya apabila menghadapi situasi atau keadaan ini. Nah, inilah saya katakan kalau kita tinjau dalam sudut fikih Islam ini memang sangat fleksibel, sangat indah dan memudahkan. Misalnya sekarang lah kita dalam pandemik ini, kita tak dapat nak salat pun kena booking, ya kan? Salat fardu, salat Jumaat. Bagi tahu salat Jumaat, kalau salat Jumaat memang tidak boleh kita lakukan salat Jumaat, kita boleh lakukan salat Zuhur sebagai pengganti. Zuhur itu adalah salat yang asal, ya. Jadi sangat indah kalau kita lihat dalam syariat Islam. Jadi tidak usah kata orang sampai emosi lah. Pengalaman saya dalam masa pandemik ini menguji kesabaran kita, Kemudian saya kongsi je. Saya pernah satu ketika satu kejadian ini solat Jumaat. Jumaat ini orangnya saya kirakan dalam 60-an. Beliau tak booking, sebelum beliau nak masuk. Jadi waktu teman-teman yang lain tak dapat tangani, mereka serahkan kepada saya dukung orang itu. Cakap baik-baik. Kita memang itu satu peraturan, kita berlaku adil. Kalau ada orang yang dah booking, dia dah masuk pun jadi masalah. Jadi di akhir dia nak berpisah dengan saya, dia bilang, Ustaz, saya akan tuntut Ustaz di akhirat nanti. Seram juga kan? Dia nak tuntut saya di akhirat. Saya cakap, baik, tak apalah, dan sama-sama kita lihatlah. Mudah-mudahan tuntutan yang Allah nak tuntut pada saya, Allah ringankan. Itu je saya cakap. Gitu. Sebab emosi, kita faham. Orang emosi, kita pun tak boleh ikut emosi. Kita kena, kata orang api, kena siramkan dengan air. Jadi paling tidak dia dapat orang. Jadi itulah kadang-kadang yang pandemik ini menguji kesabaran kita. Padahal simple aja, kadang kita suruh tag untuk scan, itu pun boleh jadi barang. Ini apa lagi undang-undang kafir? Orang emosi, jadi kita kena sabar. Okey. Daripada Atta bahawa anna Zubair sallallahu alaihi fasallama fi rak'atain fanahada ليستلم الحجر فسبح القوم فقال ما شأنكم قال فصلى ما بقي وسجد سجدتين قال فذكر ذلك لابن عباس فقال ما أمرت عن سنة نبيه صلى الله عليه وسلم. Artinya Ibnu Zubair pernah mengerjakan salat maghrib. Ibnu Zubair ini adalah salah seorang sahabat Nabi yang terkenal. Beliau juga pernah terlibat dalam
Zubair, bapaknya. Zubair bin Awam yang terlibat dengan dalam perang Jamal, perang Punten. Zubair bin Awam ini berpihak kepada Sayyidah Aisyah radhiyallahu dalam perang Jamal antara Sayyidina Ali dengan Sayyidah Aisyah, maksud Zubair bin Awam dengan Aisyah. Ini sahabat yang terkenal pada zaman Nabi SAW. Jadi Ibnu Zubair pernah mengerjakan salat maghrib lalu mengucapkan salam setelah menyelesaikan 2 rakaat. Kemudian beliau berdiri mendatangi Hajar Aswad untuk mengucapnya. Para makmum mengucapkan tasbih dan dia pun bertanya, ada apakah ini? Setelah faham dengan maksud para makmum itu, beliau meneruskan salatnya dan sujud sebanyak 2 kali. Peristiwa ini disampaikan kepada Ibnu Abbas dan dia mengatakan perbuatannya itu sesuai dengan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Diriwayatkan oleh Ahmad, Al-Bazzar dan At-Tabrani. Jadi ini dia juga maknanya dia terkurang dari rakaatnya dan diingatkan, maka beliau melakukan rakaat dan di akhirnya melakukan sujud sahwi. Jika seseorang mengerjakan salat dan jumlah rakaatnya terlebih daripada jumlah yang semestinya, hal ini sebagaimana hadis yang diriwayatkan sekumpulan ulama hadis dan daripada Ibnu Mas'ud bahawa anna Nabi sallallahu alaihi wasallam shalla khamsan faqila lahu azida fi shalah faqala wa ma dhalik faqala sallaita khamsan fasajada sajdataini ba'dama sallama. Artinya pada suatu ketika beliau mengerjakan solat zuhur, lalu ditanya adakah jumlah rakaat solat ini memang ditambah? Nabi SAW menjawab, mengapa demikian? Sahabat yang menjadi makmum ketika menjelaskan, kamu tadi telah mengerjakan solat zuhur sebanyak 5 rakaat. Jadi ini maknanya terlebih pula. Dan pada khidmat saya katakan tadi, sama ada itu kurang ke lebih, tapi Nabi lakukan. Semua itu ada pengajaran di balik itu bagi umatnya. Ada sesuatu yang nak mengajarkan kepada umat tentang hal yang demikian. Jadi tidaklah sampai ini saya katakan tadi merendahkan martabat Nabi SAW, tidak. Karena Nabi juga sebagai seorang manusia, itu kita kena ingat. Dia sebagai manusia, maka Nabi kawin, Nabi punya anak, Nabi pergi ke pasar dan sebagainya. Hanya saja bezanya Nabi itu mendapat wahyu itu saja, dan Nabi itu maksum, terpelihara dari dosa besar maupun kecil. Ini tidak, mungkin kita terfikir, takkan Nabi boleh lupa? Takkan Nabi boleh lupa? Nabi kan sempurna. Kita kena ingat Nabi itu juga manusia. Ana bashar. Qul innama ana basyarun mislukum. Katakanlah ya Muhammad, sesungguhnya aku ini manusia seperti kamu. Dan aku boleh lupa. Tapi kelupaan itu tidaklah sampai merendahkan martabat Nabi atau menjatuhkan maruah Nabi sebagai seorang Nabi. Tidak seperti itu. Ini kadang-kadang kita ada golongan-golongan yang anti Islam mencari kelemahan-kelemahan. Sepertinya mereka katakan kenapa Muhammad isteri ini boleh sampai 13. Ini kalau orang yang nak mencari kelemahannya lah kan. Tapi jelas dalam sebuah buku yang dikarang oleh orang Barat meletakkan Nabi SAW sebagai pemimpin yang unggul, yang pertama sekali. Yang
100 pemimpin dunia dalam buku itu meletakkan Nabi SAW yang pertama. Jadi hal-hal ini dan saya kira kita juga sebagai umatnya harus meyakini sepenuhnya, tidak melalui akan kekurangan-kekurangan yang boleh menjatuhkan maruah ataupun kedudukan Nabi SAW. Hadis ini menjadi dalil ke atas sahnya salat seseorang yang terlebih dari segi jumlah rakaatnya disebabkan terlupa, dan demikian juga dengan seseorang yang tidak duduk pada rakaat keempat untuk mengakhiri salatnya. Jadi ini walaupun terlebih, maka dia pun lakukan sujud sahwi. Kalau kurang, dia lakukan, dia tambah 1 rakaat, dan di akhir itu dia sujud sahwi. Nah, kalau yang terlebih, macam mana? Terlebih maknanya kita tak tambah lagi kan? Kita terus bangun, terus kita sujud, kita duduk, kita sujud lagi, kita duduk, dan lalu baru beri isyarat. Jadi mudah, kita lihat mudah, dan memberikan keringanan kepada kita, dan memberi keringanan kepada kita dalam, terutama umat Nabi Muhammad kan, dalam melakukan salat, tidak menyusahkan dan tidak menyulitkan dalam keadaan melakukan ibadah. Oleh itu Nabi SAW, kalau kita lihat dalam banyak hadis-hadis, Nabi SAW lebih memudahkan umatnya dalam melakukan sesuatu, kecuali asalkan tidak bertentangan dengan perintah Allah. Itu saja. Kalau kita ingat peristiwa Arab Badui yang kencing di tempat Masjid Nabi kan, Nabi SAW memudahkan, Nabi siram, mana untuk bersihkan itu. Tak boleh salat berdiri, boleh salat duduk, tak boleh duduk, kita boleh baring, tak boleh baring, kita maknanya isyarat. Itu adalah hal-hal yang memberikan kemudahan bagi kita. Maka jangan sampai pula kita memudah-mudahkan soalan kita. Dengan kata lain, melingat-lingatkan soalan kita. Mudah-mudahan kita tak termasuklah dalam surah Al-Ma'un, ya kan? Fawailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun. Neraka wilah atau celakalah orang-orang yang salat, yang leka, yang lalai di dalam salatnya. Yang lalai ini maknanya pikirannya melayang, pikirannya tak tertumpu dan sebagainya. Ini kemudahan-kemudahan yang ada. Yang ketiga, lupa bertasyahud awal atau lupa mengerjakan salah satu di antara sunat-sunat salat. Jadi keadaannya ialah kita terlupa tasyahud awal atau sunat-sunat salat. Hal ini sebagaimana keterangan hadis yang diriwayatkan oleh sekumpulan ulama hadis daripada Ibnu Buhainah bahawa anna Nabi sallallahu alaihi wasallam shalla faqama fi rak'atain wasabbahu bihi famada falamma faragha min salatihi sajadatain thumma shalla. Artinya Nabi SAW pernah mengerjakan salat setelah 2 rakaat. Beliau terus berdiri. Melihat itu, para makmum di belakang terus membaca tasbih. Tetapi beliau tetap meneruskan salatnya. Ketika akhir salat, barulah beliau sujud sebanyak 2 kali dan kemudian mengucapkan salam. Jadi maknanya ketika hadis ini menunjukkan Nabi SAW melakukan salat yang 4 rakaat. Ya? Jadi pada rakaat kedua, Nabi terus bangkit. Nah, di sini juga dapat kita ambil pelajaran juga pada hadis sebelumnya. Ada sahabat memberikan teguran dengan apa? Membaca tasbih, ya? Subhanallah, Subhanallah. Itu juga nanti kita akan lihat pembahasannya. Bagi makmum dalam salat berjemaah, jika seandainya imam
terlupa, tertinggal, maka makmum boleh mengingatkan hantar dalam bacaan surahnya dan sebagainya. Jadi hal ini juga memberikan kita kemudahan banyak kalau kita tertinggal tahiyat awal, tidak mengapa, dan di akhir solat kita pada rakaat keempat atau rakaat ketiga untuk solat maghrib, setelah kita membaca tasyahud akhir, kita jangan salam, kita sujud, kita bangkit dan duduk, kita sujud lagi, kita bangkit dan duduk, barulah kita memberi salam. Saya kira mudah, tidaklah sesuatu yang sulit atau sukar untuk kita melakukan. Cuma kadang-kadang kita sebagai manusia kita rasa macam ragu gitulah. Besar banyak kadang-kadang pun ada yang pergi musafir, dan kita boleh kasar ataupun jamak lah kan. Kadang-kadang ada orang pun ragu. Kalau kita kasar jamak, pahalanya tak sama macam salat sempurna. Sebenarnya tidak. Kata Sayyidina Umar, radhiyallahu, salat jamak dan kasar itu sama pahalanya dengan salat yang 4 rakaat atau 3 rakaat yang kita lakukan. Artinya dari segi nilai pahala itu adalah sama. Dan salat kasar atau jamak itu adalah pemberian Tuhan. Kita tidak akan dapat melakukan demikian kecuali kalau kita bermusafir. Itu saja. Jadi kalau Allah dah bagi, kita tak nak macam kita jual mahal kepada orang lain. Ini pemberian Tuhan, pemberian Allah. Jadi janganlah kita. Jadi ini pun dah ada cara seperti ini, kita lakukan. Dah ada contoh, dah ada tuntunan, kita lakukan. Hadis ini menegaskan bahawa sesiapa yang terlupa duduk pada tasyahud pertama, ini tasyahud awal, lalu dia ingat sebelum sempurna berdiri, maka hendaklah dia kembali duduk. Jadi maknanya, kalau seandainya dia sebelum sempurna berdiri, maknanya dia belum tegak betul lah. Jadi dia dah duduk dalam tahiyat rakaat kedua, kalau dia separuh bangun dan separuh bangkit, kalau dia teringat langsung dia duduk tahiyat. Namun apabila teringat sesudah sempurna berdiri, maka dia telah tidak dapat berdiri tegak itulah kan. Maka tidak perlu kembali lagi untuk duduk pada tasyahud pertama. Keterangan seumpama ini disokong oleh hadis yang diriwayatkan oleh Ahmad, Abu Daud dan Ibnu Majah daripada Al-Mughirah bin Syu'bah bahawa Rasulullah SAW bersabda, "Idza qama ahadukum min ar-rak'atain falam yastatimma qa'iman falyajlis wa in istatimma qa'iman fala yajlis wa sajada sajdatain as-sahwi." Artinya apabila salah seorang antara kamu terus berdiri setelah mengerjakan 2 rakaat namun belum lagi berdiri tegak, maka hendaklah dia kembali duduk. Jadi maknanya dia tak perlu untuk sujud sahwi. Tapi kalau dia dah berdiri tegak dan dia teringat, maka dia kena sujud sahwi. Tetapi jika telah berdiri dengan sempurna, maka tidak perlu lagi untuk duduk, namun menjelang salam hendaklah dia bersujud sahwi sebanyak 2 kali. Mudah. Okey. Ada apa-apa pertanyaan atau persoalan? Kalau tak ada, saya rasa kita boleh habiskan dia lah. Sami itu Rasulullah ini
Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul idza syakka ahadukum fi salatihi falam yadri awahidatan shalla am sintain falyaj'alha wahidah wa idza lam yadri sintaini shalla am salasan falyaj'alha sintaini wa idza lam yadri salasan shalla am arba'an falyaj'alha thalathan thumma yasjudu idza faragha min salatihi wa huwa jalisun qabla an yusallim sajdatain. Nabi SAW juga memberikan kita panduan yang kalau kita dalam ragu tadilah 1 rakaat ke 2, 3 ke 4, apa yang kita boleh ambil daripada hadis ini sebagai panduan kita apabila kita menghadapi situasi yang seperti itu. Aku pernah mendengar Rasulullah SAW bersabda, jika salah seorang antara kamu ragu, tadi soal keraguan dalam salatnya hingga tidak tahu apakah sudah mengerjakan 1 rakaat atau mengerjakan salat 2 rakaat, sebaiknya dia menetapkan 1 rakaat saja. Maknanya 1 ke 2, 1 orang. Jadi teryakin kan, dan Nabi katakan pakai panduannya 1. Kalau 4 ke 3, 3. Kalau 3 2 untuk maghrib kita 2. Nanti kita tambahkan lagi. Dan akhirnya di akhir sebelum salam kita sujud sahwi. Jika tidak mengetahui sama ada sudah mengerjakan 2 rakaat atau maupun 3 rakaat, sebaiknya dia menetapkan 2 rakaat. Jika tidak mengetahui sama ada sudah mengerjakan salat 3 atau 4 rakaat, sebaiknya dia menetapkan 3 rakaat. Kemudian hendaklah dia sujud sahwi sebanyak 2 kali ketika hendak mengakhiri salatnya, tetapi masih dalam keadaan duduk sebelum mengucapkan salam. Namun juga lah dalam pelaksanaannya sama. Jadi ini mana yang kita ragui 3 ke 4, maka kita tetapkan 3. 3 ke 2, tetapkan 2. 2 ke 1, itu maknanya salat subuh lah kan, atau mungkin salat sunat ke, kita tetapkan 1, kita tambah lagi. Jadi ini pada hemat saya di hikmah itu ada. Hikmahnya dari segi menutupi keraguan yang ada dalam diri kita di dalam melaksanakan salat. Diriwayatkan oleh Ahmad, Ibnu Majah, At-Tirmizi, beliau mengkategorikan hadis ini sebagai hadis yang sahih. Menurut riwayat lain disebutkan Abdurrahman bin Auf berkata, saya pernah mendengar Rasulullah SAW bersabda, man shalla salatan yashukku fil nuqsan falyusalli hatta yashukku fi ziyadah. Daripada Abu Sa'id Al-Khudri katanya, Rasulullah SAW bersabda, jadi ini man shalla salatan yashukku, sesiapa yang salat dia dalam syak yashukku maknanya dia ragu, fil nuqsan dalam kekurangan, fal yusalli hatta yashukku fi ziyadah, maka hendaklah dia salat sehingga hilang keraguannya daripada tambahan yang dilakukan. Maknanya dari untuk apa yang dia ragu itu tadi ditambah berdasarkan kepada apa yang telah dituntuni oleh Rasulullah SAW. Idza syakka ahadukum fi salati falam yadri kam shalla salasan am arba'an falyatrahi syakka wal yabni ala mastayqana thumma yasjud sajdataini qabla an yusallima
fa in kana shalla khamsan syafa'na lahu salatuhu wa in kana shalla itmaman al-arba' kanata targhiman lisyaitan. Artinya jika salah seorang antara kamu mengalami keraguan dalam salatnya hingga tidak tahu apakah sudah mengerjakan 3 atau 4 rakaat, maka hendaklah dia membuang perasaan ragunya terlebih dahulu dan barulah menetapkan apa yang telah diyakini. Kemudian hendaklah dia sujud sebanyak 2 kali sebelum mengucapkan salam. Jika ternyata dia mengerjakan 5 rakaat, maka genapkanlah salatnya dengan melakukan sujud sahwi. Jika seseorang mengerjakan salat sebanyak 4 rakaat tetapi masih mengalami keraguan, maka sujud sahwinya itu bertujuan untuk mematahkan tipu daya syaitan. Tipu daya syaitan. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan Muslim. Jadi kedua-dua hadis ini menjadi dalil bagi pendapat jumhur ulama bahawa seseorang yang mengalami keraguan dalam jumlah bilangan rakaat dikehendaki menetapkan jumlah rakaat yang lebih sedikit. Lebih sedikit. Kalau 3, 2. Kalau 2, 1. Dan itulah yang lebih diyakini. Setelah itu hendaklah dia melakukan sujud sahwi. Jadi saya kira dalam pembahasan sujud sahwi ini saya kira agak jelaslah daripada hadis-hadis Nabi SAW dan pembahasan para ulama memberikan kita suatu peluang di dalam menyempurnakan lagi ibadah kita dengan kekurangan, kelemahan yang ada pada diri kita sebagai manusia. Itu saya kira hal yang kita harus syukuri dengan hadirnya Rasulullah SAW sebagai uswatul hasanah dalam ibadah, menjadikan kita lebih mudah, lebih ringan dan juga lebih enak dalam kita melaksanakan ibadah. Tidaklah merasa satu beban atau sesuatu yang sangat menyulitkan kita. Sebab dalam Islam sesuatu keadaan hukum tu boleh berubah. Hukum tu boleh berubah. Macam sekarang ini apa tak? Sahwi hukumnya wajib, sunat atau harus? Apa itu? Sahwi ini hukumnya wajib, sunat atau harus? Nah, kalau kita lihat dari segi pembahasan yang ada, sebab tadi ada sujud sahwi ini kan dilakukan pada perkara-perkara yang sunat, ya kan? Bukan kepada perkara-perkara yang wajib, yang rukun. Kalau yang rukun dia sudah tak salah, batal. Jadi oleh demikian pada hemat saya dia adalah termasuk dalam sunat yang yang diberikan oleh Rasulullah SAW. Ini hukumnya sunat. Kalau istilah kita sunat lah. Kalau dari segi istilah ilmu fiqh, maknanya sunat. Sunat. Okey, ada yang lain? Okey, kalau tak ada, masa kita pun tak mengizinkan. Saya kira itu sajalah pembahasan kita pada hari ini. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari daripada hadis-hadis Nabi, semoga Allah memberi kita kepahaman yang baik dan mendalam terhadap hadis-hadis baginda SAW, dan semoga Allah memberi kita kekuatan untuk kita melaksanakan perintah-perintahnya dan juga melaksanakan tuntunan-tuntunan yang diberikan oleh baginda kepada kita semua. Dan semoga segala amalan kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والزلازل والمحن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا خاصة وسائر البلدان عامة يا رب العالمين اللهم أجرنا في مصيبتنا وأخلف لنا خيرا منها اللهم أجرنا في مصيبتنا وأخلف لنا خيرا منها اللهم أجرنا في مصيبتنا وأخلف لنا خيرا منها ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Terima kasih.